y'all that part will come here. Ready? Mungga season now. Ngai lo pa cha. An ne be ka lo come here. Yim lai che ka lo come here. Kan mi ye pa na bai mi bua na lo. Wi ni nam cha mo ka lo come here now. Ba re nai. Da pe si ka lo come la pe ne ji. Yo ha lo ka lo come here. Fa yo ha lo so na da na lo bo. Ki tin de ro na mi nai. Ni na na re nai. And pray sa ma mungga ma che me. Kalau kami dah cakap, cuy pernah ada bunyi kok. Yesus lah kau besar, ikat kau ke, muda. Muda pun ada macam ni. Nampak ni, syarikat dari mana? Dari tak? Dari bunyi, tak? Dari Yesus tak bunyi, tak kau ke, muda. Dari mana? Dari Yesus tu, kaca dari bunyi kok, kalau kami yang ni. Ini yang jadikan sama je, antia wini cak kalau saya nak main. Jadi berapa wini kok jadi antia je, kalau saya main. Ini kam sama macam je, kam sama macam saya kok dia ni. Cak sakung ni lah kok berapa cakap ni. Beli mu, kalau sama je berapa wini kok jadi antia je, kalau saya main. Wini lah cak macam tu, nak saya cakap ni. Nenek orang tu lekang, ubah sila kau macam. Anak aku, dia dah macam aku.